Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video, ayuh kita tonton, kemudian saya berikan sedikit ulasan. Jadi kaum ibu saya pesankanlah, kalau ada pakaian yang dah tak dipakai 40 hari, jangan simpan. Nanti hisap. 40 hari tak pakai. Artinya kita tak perlu kan tu. Apa lagi? Periuk-periuk kita. Kadang-kadang benda baru datang, beli. Yang periuk dulu simpan semua. Benda tu dihisap. Kalau 40 hari kita tak pakai, carilah tempat pakai, bagilah. Supaya kita tukar periuk tu jadi pahala. Tukar baju tu jadi pahala. Kita letakkan itu tadi, dunia ni sebagai alat, redha Allah tu sebagai matlamat. Itu selalu orang kata, di dunia letakkan di tangan, akhirat itu di hati. Bila dunia di tangan, kita boleh bagi-bagi. Akhirat tu kita simpan di hati, kita pegang tu. Tetapi dengar, biarlah ada dunia di tangan. Kalau dunia tak ada di tangan, macam mana kita nak bagi-bagi, betul tak? Jadi carilah bagi. Asalkan kereta kita apa saja jadi alat, bukan jadi matlamat. Ini penting. Baik, kita sama-sama telah menontonnya. Video ini, mesej yang ingin disampaikan oleh penceramah adalah bagus. Namun ada satu perkara yang menarik perhatian saya. Demikian juga sahabat-sahabat yang forward video ini kepada saya, mereka bertanya, benarkah sesuatu harta milik kita, baik pakaian, peralatan dapur, handbag atau apa-apa lain, kamera ke misalnya, jika tidak digunakan melebihi 40 hari, maka ia akan dihisap, ya. Tuan-tuan dan puan-puan, apabila dikatakan sesuatu yang tidak diguna melebihi 40 hari akan dihisap, ini berarti ia merujuk pada hari akhirat kelak. Apa yang kita ada di dunia ini yang kita tak guna melebihi 40 hari akan dihisap, maknanya akan dihisap di akhirat kelak. Bila kita bincang tentang hari akhirat, ia adalah perkara yang berkaitan dengan rukun iman. Dan yang ini beriman kepada hari akhirat. Dan rukun iman ni perkara-perkara yang berkaitan dengan akidah. Bila berkaitan dengan akidah, dengan rukun iman, kita perlukan dalil sebelum boleh berkata sesuatu. Kemudian akan dihisap. Siapa yang akan hisap? Tentu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sekali lagi kita perlukan dalil, benarkah Allah Subhanahu Wa Taala akan menghisap sesuatu harta milik kita di dunia ini yang tidak digunakan melebihi 40 hari. Bila sebut dalil, maknanya dalil daripada Al-Quran atau daripada hadis, baik hadis yang sahih atau hasan. Hadis dhaif tidak guna dalam urusan akidah, ya. Jadi kita perlukan rujukan kitab mana, ya, Musnad Ahmad ke, Sunan Tirmizi ke dan sebagainya, dan juga darjat hadis tersebut. Alang-alang kita dalam topik ni, sebenarnya ada satu hadis yang menghampirinya tetapi berbeza. Ia hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dalam sunannya, hadis nombor 2340, atau penomboran lain hadis nombor 2416 dengan darjat yang dinilai sahih oleh Syekh Al-Albani, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya pada hari kiamat kelak tidak akan berganjak kaki anak Adam daripada sisi Tuhannya, melainkan akan ditanya 5 soalan. Berarti setiap kita memang tak akan terlepas daripada 5 soalan ni, ya. Soalan pertama tentang umurnya, untuk apakah yang dia gunakan. Untuk masa mudanya, untuk apakah yang dia gunakan. Hartanya, dari mana ia dapat, dan ke manakah dia infakkannya. Dan amalannya itu, sejauh manakah dia amalkan berdasarkan ilmu, ya. Jadi tentang umurnya, tentang apakah digunakan, masa mudanya. Jadi yang 1 dengan 2 ni nak dekat lah. Maknanya umur tua ataupun umur muda, semuanya akan disoal apa kita buat dengan umur tu. Kemudian harta pun 2 jugalah. Dari mana kita dapat, dan ke manakah kita menginfakkannya, kita mensedekahkannya, dan tentang ilmu kita, sejauh manakah kita mengamalkannya. Kita fokus kepada yang nombor 3 dan nombor 4, yang ini harta kita tu, tak kisahlah, pakaian, perkakas dapur, handbag, kamera, phone, kereta dan sebagainya. Dari manakah duit yang kita guna untuk membelinya? Apakah ia daripada sumber yang halal atau haram? Apakah kita mengambil harta dengan cara yang halal ataupun haram? Dan ini akan disoal, tak kisah harta itu kita guna kurang daripada 40 hari ataupun tak guna lebih daripada 40 hari.
Maksudnya katakan kamera saya ni katakanlah 40 hari saya tak guna. Apakah lepas 40 hari baru disoal? Tak. Maknanya setiap harta kita akan disoal, tak ada tunggu 40 hari pun. Jadi ini hadis yang sahih ya, di mana semua harta kita, baik yang besar, baik yang kecil, Allah Subhanahu Taala akan menyoal dari manakah kita mendapat duit untuk membeli harta tersebut. Kemudian ke manakah harta itu kita infakkan? Infak di sini tak semestinya kena bagi, tetapi kita bagi manfaat. Sebagai contoh, katakan kamera. Saya tak infak kamera, tetapi melalui kamera saya infak ilmu. Saya sedekahkan ilmu kepada masyarakat misalnya ya, sebagai contoh. Jadi ini yang sahih. Bukannya yang kita dengar tadi tu, yang sebenarnya saya pun tak tahu mana sumbernya itu, bahawa apa-apa harta yang tak diguna lebih 40 hari akan dihisap. Yang sahih, semua harta kita akan dihisap. Dan hisap tu dari dua aspek ya. Yang ini bagaimana kita memperolehinya, maknanya duit yang kita beli tu macam mana kita dapat, apakah dengan cara yang halal, haram, syubhat ke macam mana, dan apa yang kita infakkan, apakah kita simpan semuanya ke, ataupun ada yang kita sedekah ke apa. Jadi ini yang sahih. Alang-alang kita sentuh tentang hadis ni, ayuh kita renung sama-sama menjadi tazkirah untuk saya dan para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Yang pertama, tentang umur kita, baik umur tua ataupun umur muda, Allah akan tanya untuk apa kita gunakannya. Jadi apabila kita nak buat sesuatu, apa jua, ayuh kita fikir dulu. Nanti di akhirat Allah tanya, aku nak jawab macam mana. Katakanlah seseorang tu menonton 22 orang mengejar sebiji bola. Maknanya tengok game bola lah kan, 11-11 kan, dua tim 11-11 kejar sebiji bola. Cuba bayangkan di hari akhirat kelak kita nak jawab depan Allah. Bila Allah tanya, tak kisahlah bila yang muda ke tua ke apa buat, saya tengok bola. 22 orang lelaki seluar pendek mengejar sebiji bola kan. Kalau tengok rugby 15-15, 30 orang berebut satu bola, sebagai contoh lah. Apa-apalah, saya duduk lepak ke sana, lepak sini, minum kopi, minum teh ke apa ke. Ataupun kita dapat jawab kepada Allah SWT, masa saya guna mencari nafkah untuk keluarga, masa lapang saya guna untuk menuntut ilmu, dan sebagainya dan sebagainya. Jadi yang dua soalan pertama ni sangat bagus untuk orang yang banyak lara, banyak duduk buat kerja sia-sia, banyak buat tak ada apa-apa. Jadi cuba bayangkan bila disoal, bila Allah soal di hari akhirat kelak, apa kita nak jawab? Kan? Jadi ini sebagai satu motivasi kepada kita untuk sentiasa buat benda yang bermanfaat, yang bukan sekadar untuk kita generate pahala, amal soleh apa semua tu, yang di hari akhirat kelak bila Allah tanya kita dapat jawab. Kalau tidak kan kita macam, alamak nak jawab macam mana ni kan. Okay, dan harta kita dari mana kita perolehi. Jadi pastikan semua sumber kita adalah yang halal, baik yang berniaga, baik yang bekerja pejabat, baik yang bekerja dengan majikan ke apa ke, dan sejauh mana kita infak. Kadang ada harta kan, himpun punyalah banyak. Okey, dan juga tentang ilmu kita, sejauh mana yang kita amalkan. Sekarang ni ilmu mudah didapat, kita pun alhamdulillah ada banyak ilmu, tapi sejauh manakah kita mengamalkan ilmu tersebut ya. Jadi hadis ini walaupun saya guna untuk menerangkan apa yang sahih dalam topik ini, sebagai satu ulasan ataupun react kepada apa yang disampaikan oleh ustaz tadi dalam potongan video kita tonton, tetapi hadis ini juga menjadi tazkirah kepada saya dan juga kepada para penonton sekalian tentang 5 soalan yang bakal ditanya di hari akhirat kelak. Maka ayuh kita bekerja keras di dunia ini supaya kita dapat jawab dengan cemerlang di hari akhirat kelak. Baik, saya pun dah nak pergi bertugas ini. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.